Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaq nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu 'ala ad-dini kullihi wa kafa billahi shahida. Muhammadur Rasulullah walladzina ma'ahu ashiddau 'alal kuffari ruhamau bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaguna fadlan minallahi wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud kamathalul ghaidh a'jabal kuffar nabatu thumma yafatul musfarra thumma yakunu mudama. Alhamdulillah, Muhammadun Rasulullah. Muhammad adalah Rasulullah, utusan daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Walladzina ma'ahu, dan orang-orang yang bersama dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, asyiddahu 'alal kufar, sangat-sangat tegas terhadap orang-orang kufar, yakni orang kafir dan yang ingkar, ruhamau bainahum, dan sangat-sangat berkasih sayang sesama mereka. Dan taruhum ruk'an sujadai yabtaguna fadlan minallahi wa ridwana. Kamu melihat mereka itu suka sujud kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, dan mereka sangat mengharapkan keredaan dan juga kurniaan daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Simahum fi wujuhihim, dan tanda-tanda mereka itu terdapat pada wajah-wajah mereka, iaitulah tanda-tanda bekas sujud. Masya Allah. Dzalika mathaluhum fi Taurah wa mathaluhum fil Injil. Yang demikian itu tersebut di dalam kitab Taurat dan juga di dalam kitab Injil, yakni Taurat Nabi Musa alaihissalam dan juga Injil Injil Nabi kita Isa alaihissalam. Alhamdulillah, tuan-tuan puan-puan dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala. Hari ini insya-Allah kita akan tadabbur ayat suci Al-Quran Karim dalam beberapa surah dan beberapa ayat yang berkait rapat dengan baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kerana kita masih lagi membicarakan tentang kenabian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan juga kita masih membicarakan tentang maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kerana dengan menyebut orang-orang soleh, terutamanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tanzilur rahmah, maka akan turunnya rahmat daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah, kalau bulan sudah kita tidak datang kerana kita ada program maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka malam ini insya-Allah kita akan menceritakan tentang maulid baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan nama-nama baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan sifat-sifat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang disebutkan di dalam Al-Quran Karim. Kerana Quran ini merupakan hidayah petunjuk, la raiba fihi hudan lil muttaqin. Quran ini merupakan hidayah petunjuk bagi orang-orang yang muttaqin, yakni orang-orang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. La raiba fihi, yakni tak ada satu pun keraguan di dalamnya. Maka di antara disebutkan di dalam Quran berkenaan tentang kelahiran, kezahiran Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang pertama iaitulah pada ayat yang ke-6 dalam surah Shaf, yakni surah yang bernama Barisan, ataupun lain pada surah yang ke-61 dalam Quran. Allah Ta'ala sebutkan, wa idh qala Isa bin Maryam ya bani Israel inni rasulullahi ilaikum musaddiqan lima baina yadayya minat Taurah wa mubasysyiran bi rasuli ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad falamma ja'ahum bil bayyinati qalu hadza sihrun mubin. Sadaqallahul azim.
Kata Allah Ta'ala, ingatlah ketika mana Nabi Isa alaihissalam berbicara kepada kaumnya Bani Israel, wahai Bani Israel, inni Rasulullah ilaikum, aku ini adalah Rasul, utusan daripada Allah yang Allah Ta'ala utuskan kepada kalian. Musaddiqan lima baina yadayya minat Taurah, untuk membenarkan satu khabar yang tersebut di dalam kitab Taurat Nabi Musa alaihissalam, bahawasanya dalam perkhabaran itu sangat menggembirakan bagi sesiapa saja yang mendengarnya, dan ini merupakan satu khabar yang cukup menyeronokkan, kerana akan datang selepas aku, yakni seorang Rasul selepas daripada aku yang namanya adalah Ahmad, yakni Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Falamma ja'ahum bil bayyinat, maka tatkala telah jelaslah kedatangan Nabi Muhammad dan apa yang telah disebutkan oleh Isa alaihissalam, qalu hadza sirrun mubin, mereka jawab, mereka kata, Bani Israel kata di kalangan Yahudi, bahawa ini semua adalah sihir yang sangat-sangat terang, Masya Allah. Di dalam Al-Quran Al-Karim disebutkan lahirnya Nabi Muhammad yang bernama dengan nama Ahmad. Maknanya Nabi belum lahir, namanya sudah ada, namanya sudah disebut bahawa akan lahir, akan datang seorang Rasul, seorang Nabi yang namanya adalah Ahmad sallallahu alaihi wasallam. Maka 12 Rabiul Awal, hari Isnin, tahun Gajah, 20 April, setelah 571 tahun Nabi Isa alaihissalam lahir dekat dunia, maka lahirlah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini luar biasa. Belum lahir sudah ada nama, namanya pula dengan nama Ahmad. Maka nama ini bukanlah makhluk yang bagi nama kat Nabi, tapi nama ini adalah nama yang Allah Ta'ala sendiri, Tuhan makhluk, yang berikan kepada kekasihnya, Nabi yang terakhir, yang merupakan kekasih Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan disebutkan bahawasanya ketika mana Nabi Adam alaihissalam mau dikurniakan kepadanya Sayyidatina Hawa, maka Adam alaihissalam melihat nama La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, kalimah ini tergantung di arasy Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Ta'ala tanya kepada Adam, wahai Adam, daripada mana kamu tahu Muhammad Rasulullah, yakni Muhammad kekasih Allah? Kalau La ilaha illallah, memang aku ajarkan pada kamu bahawa tidak ada Tuhan yang layak disembah melainkan hanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adapun Muhammad Rasulullah, maka Nabi Adam alaihissalam jawab, ya Allah, ketika mana aku mengangkat kepalaku mendongak ke atas arasy, aku lihat di arasy-Mu, tiang-tiang arasy tertulis dengan kalimah-kalimah-Mu, La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, ya, yakni tidak ada Tuhan yang layak disembah melainkan Allah, dan Nabi Muhammad adalah utusan-Mu ya Allah, yakni utusan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka Allah Ta'ala jawab, benar wahai Adam, Muhammad itu adalah utusan aku, yakni Rasulku, dan juga merupakan hambaku dan kekasih aku. Laula Muhammad ma khalaqtuka ya Adam, kalau bukan Muhammad tidak kuciptakan kamu wahai Adam alaihissalam. Laula Muhammad ma khalaqtul aflaq, kalau bukan Muhammad itu wahai Adam, tidak juga kuciptakan semua alam semesta ini wahai Adam. Dan kalau bukan Nabi Muhammad, tidak juga kuciptakan syurga, neraka dan semua alam semesta ini. Maka ini bukti bahawa Nabi Muhammad SAW namanya sudah pun ada sebelum diri Rasulullah lahir dekat dunia. Nama Nabi Muhammad dengan Ahmad itu sudah tertulis di dalam kitab yang namanya Injil dan juga Taurat. Sebelum Nabi Muhammad lahir, dalam Injil Taurat sudah tertulis akan lahir seorang Nabi, seorang Rasul, sifatnya, akhlaknya, perangainya, dan tingkah lakunya, dan pengikut-pengikut yang mengikutinya. Nah, sudah disebut dalam kitab Injil dan juga kitab Taurat Nabi Musa AS. Dzalika mathaluhum fit Taurat wa mathaluhum fil Injil. Yang demikian itu sudah tertulis dalam Taurat dan juga dalam kitab Injil alaihi salam. Nah, Nabi Isa alaihi salam sebagaimana yang disebut pada ayat 29 dalam surah Al-Fath.
Ya, surah Al-Fat. Itu buka nanti kita akan jumpa. Maka tepat 12 Rabiul Awal Nabi lahir. Ketika Nabi lahir, Masya Allah, tabarakallah, banyak peristiwa luar biasa yang berlaku kepada Nabi Muhammad SAW. Antaranya disebutkan oleh ulama, ketika mana Nabi SAW lahir, Masya Allah, tabarakallah, api yang disembah orang Majusi tiba-tiba terpadam. Ya. Yang kedua, berhala yang ada dalam Kaabah tiba-tiba rebah. Yang ketiga, tasik yang dianggap suci oleh orang Parsi tiba-tiba kering dan sudah tidak suci lagi, yakni kotor. Dan yang keempat, istana Kaisar Rum, ya, tiba-tiba saja rebah, runtuh, dan tidak ada gempa bumi. Dan semua ini adalah tanda kelahiran insan agung Nabi kita Muhammad SAW. Datuk Nabi bernama Abdul Muttalib. Satu hari dia pernah bermimpi, disebut dalam kitab Dalailun Nubuwah Imam Baihaqi rahimahullah subhanahu wa ta'ala, bahawa Abdul Muttalib satu hari dia bermimpi. Dia melihat dalam mimpinya, Masya Allah, tabarakallah, keluar cahaya. Dan cahaya itu naik ke atas langit, memenuhi antara seluruh yang ada di atas langit cakrawala. Kemudian berubah cahaya itu menjadi sepohon yang hijau, dan cahaya itu berubah menjadi cahaya hijau. Lalu datanglah seluruh manusia mendekati pohon tersebut dan berpegang pada pohon tersebut. Kemudian datang orang Arab Quraisy menghalang manusia daripada mendekati pohon itu. Kemudian muncul satu orang laki-laki yang cahayanya lebih bercahaya daripada pokok tersebut, daripada cahaya hijau tersebut. Dan anak muda yang kacak dan tampan itu adalah Nabi kita Muhammad SAW. Maka ketika itu orang Arab Quraisy tidak lagi berani untuk menghalang orang daripada mendekati cahaya yang ada di pokok tersebut. Abdul Muttalib, datuk Nabi, pun bangkit dari tidur. Lalu keesokan harinya dia pergi jumpa pentafsir mimpi. Dia tanya apa makna mimpinya tadi. Maka pentafsir mimpi kata, wahai Abdul Muttalib, tidak lama lagi kamu ini akan dikurniakan zuriat ataupun keturunan daripada kamu. Akan ada satu orang yang akan diikuti oleh seluruh manusia. Dan orang Quraisy dari bangsamu sendiri adalah mereka yang akan menghalang kamu punya keturunan ini daripada diikuti oleh seluruh manusia. Maka hari demi hari, bulan demi bulan, tahun demi tahun, dia tunggu siapakah keturunan zuriat leluhur dia yang akan menjadi seorang pemimpin yang diikuti oleh seluruh manusia. Maka tepat 12 Rabiul Awal, ketika dia bersiap-siap memasang kelambu Kaabah dan menyusun batu-batu Kaabah, keluar cahaya, dan cahaya itu memancar daripada rumah Abi Thalib. Dan Abi Thalib merupakan pakcik Nabi Muhammad SAW. Maka dia ikut cahaya itu sampai dalam rumah Abi Thalib. Ternyata di situ ada Aminah, ibunda Nabi yang mulia, sedang bersiap-siap melahirkan Nabi kita Muhammad SAW. Ketika lahirlah Nabi Muhammad SAW, maka dia melihat anak itu sangat cantik, sangat comel, Masya Allah. Maka Nabi Muhammad dalam keadaan dikatakan sujud, dan ada juga ulama mengatakan tengah mendongak ke langit, melihat ke langit, dan tangannya pun menuju ke arah langit dengan menunjukkan satu tangan, Masya Allah. Ini satu jari, ya, ibarat seperti memuji Allah dengan kalimah La ilaha illallah. Ini kalimah luar biasa, ya, La ilaha illallah, ataupun Allah, ataupun Allahu Ahad, Allah itu Esa, Allah itu satu. La ilaha illallah, tidak ada Tuhan melainkan hanya kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Tuhan sebenar cuma Allah, lain daripada Allah Tuhan batin. Ya, dzalika bi anna Allah huwal haqq wa anna ma yad'una min dunihi al-batil. Dalam surah Luqman ini Allah Ta'ala sebutkan Allah lah yang mana dia adalah haqq, yakni Tuhan yang sebenar, lain daripada Allah. Tuhan api, Tuhan berhala patung, Tuhan apa lagi, matahari, apa saja yang dianggap sebagai Tuhan, maka itu adalah batil,
tidak benar dan itu semua palsu belaka. Maka Tuhan sebenar cuma la ilaha illallah, itu saja. Ya, la ilaha illallah, hak ni dah kita pegang. Tuhan sebenar cuma Allah. Sehingga kata Nabi SAW, wallahi law anna as-samawati wal ardi wa amiruunna wal ardina fi kaffatil mizan wa la ilaha illallah fi kaffatin malat bihinna. Kata Nabi SAW, demi Allah, seandainya ditimbang semua amalan-amalan manusia, semua amal kita ni ditimbang nanti pada hari kiamat, ditimbangan mizan dipanggil. Maka apabila seandainya kata Nabi SAW langit dan bumi ditimbang, di satu mizan timbangan pada sebelah timbang, mana contoh di sebelah kiri diletakkan langit dan bumi dan 7 lapisan langit dan 7 lapisan bumi ditimbang di sebelah kiri. Kemudian kalimah la ilaha illallah di sebelah kanan. Jadi sebelah kiri langit bumi, 7 lapisan langit, 7 lapisan bumi. La ilaha illallah pula di sebelah kanan. Maka kata Nabi SAW, wa la ilaha illallah manat bihinna, maka kalimah la ilaha illallah lebih berat lagi daripada langit dan bumi. Subhanallah. Ya, maknanya dalam kalimah la ilaha illallah kita zikirkan, kita i'tiqadkan, Masya Allah, maka kalimah ini pahalanya sungguh-sungguh besar, cukup besar, sehingga Nabi kata jika ditimbang nanti di mizan timbangan semua benda-benda amalan kita, maka kita ada kalimah la ilaha illallah nak berbanding dengan kalimah-kalimah lain atau amal-amal lain, kalimah la ilaha illallah lebih berat lagi daripada langit dan bumi tersebut. Allah. Tuan-tuan, afdal zikri fa'lamu annahu la ilaha illallah. Kata Nabi SAW, seafdal zikir iaitulah dengan zikir la ilaha illallah. Sebab apa? Nabi dah ajar kita kalimah ini kalau ditimbang di mizan esok lebih berat daripada langit bumi, 7 lapisan langit, 7 lapisan bumi. Jika kamu rajin zikir dengan zikir ini, atau kamu mati dengan menyebutkan kalimah ini, nashtaya dakhalal jannah, masuk dalam syurga Allah Ta'ala. Batu tuan-tuan, rajinlah zikir dengan zikir la ilaha illallah. Rajin insyaAllah. Fa'lam annahu la ilaha illallah wastaghfir li dhanbika walil mu'minina wal mu'minat wallahu ya'lamu taqallabakum wa mathwaakum. Kata Nabi, kata Allah dalam ayat 19 surah Muhammad, ketahuilah kata Allah. Maknanya kita kena tahu benda ni, kita kena belajar benda ni. Apa dia? La ilaha illallah. Kalimah ini dipanggil kalimah tauhid, kalimah akidah, i'tiqad bahawa la ilaha illallah, tidak ada ilah, tidak ada Tuhan illallah, melainkan Tuhan yang sebenar cuma Allah Subhanahu wa ta'ala. Tuan-tuan, kata Nabi lagi, man akhirul kalam la ilaha illallah dakhala jannah. Siapa yang akhir hidupnya menyebut kalimah ini, kalimah la ilaha illallah, dakhalal jannah, insya-Allah masuk ke dalam syurga. Masya Allah. Tuan-tuan, rajin zikir ni. Pegang tasbih, zikir. Bukan setakat waktu buat tahlil saja, tapi setiap kali kita pegang tasbih, zikir la ilaha illallah. Sebelum tidur la ilaha illallah, ataupun habis salat la ilaha illallah. Kalau tahlil, ya mungkin 70 kali, 100 kali, bolehlah untuk permulaan, Tapi kalau kita nak supaya hati kita cuma ada Allah, maka rajinlah dengan zikir la ilaha illallah. Saya ingat dulu pondok dulu tuan-tuan, Masya Allah, habis saja sembahyang subuh dengan tok guru, Masya Allah, habis saja wirid, maka kami akan akhirkan, tok guru akan last kali itu dia akan zikir la ilaha illallah sampai bila? Habis solat subuh sampai terbit matahari. Allah, lama mana enggak? Lama, tak kira berapa banyak zikirnya, tak dikira, tak kira. Masya Allah, zikir afdal zikri fa'lamu annahu la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Tekan pada kalimah illallah.
Tekan kat situ. Ya, la ilaha illallah, tekan kat situ. Pasal apa Ustaz? Kerana ulama kita sebut, kerana dia sebut illallah. Seolah-olah kita memukul, memalu kita punya qalbu ini, supaya kalimat Allah menetap terpahat di dalam qalbu kita, dalam hati kita ini. Masya Allah. Sebab tu disebut la ilaha illallah. Baru kita rasa Allah itulah Tuhan. Ya, baru kita boleh, bila sebut dengan nama Allah, baru boleh gementar kita punya hati dan menitis air mata ni. Innamal mu'minuna idza dzukirallah wajilat qulubuhum. Orang sebenar beriman bila dia sebutkan Allah, maka gementar qalbunya. Ya, gementar qalbu ni, Masya Allah. Bahkan disebut ala bidzikrillahi tatma'innul qulub, ala bidzikrillah tatma'innul qulub alladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum bidzikrillah, ala bidzikrillah tatma'innul qulub. Ayat 28 Allah Ta'ala sebutkan dalam surah Ar-Ra'd, orang beriman itu akan tenang qalbunya ketika mana dia mengingati Allah, berzikir pada Allah. Sekali lagi, orang beriman akan tenang kalbunya, hatinya, hanya dengan berzikir menyebut nama Allah. Ala bidzikrillah tatma'innul qulub. Ketahuilah, Allah kata, ya, Allah sebab apa dia? Ketahuilah. Ala bidzikrillah, dengan berzikir menyebut Allah, tatma'innul qulub. Allah pasti akan turunkan sakinah, ketenangan, mutmainnah di dalam kalbu orang yang berzikir. Maka dia akan dapat satu nafsu, namanya nafsu mutmainnah. Subhanallah. Jadi lazimi zikir ini dengan zikir kalimah nafi dan isbat la ilaha illallah. Boleh tuan-tuan? Ya. Jadi ketika tak guru zikir ni, kita boleh ke anak murid kat belakang dalam madrasah, dalam musola, surau tu dah, dan dia papan, Masya Allah, surau papan dah tu. Ini kalau zikir tu la ilaha illallah, boleh patah papan tu. Tapi tak patah lah, alhamdulillah. Sebab apa? Papan tu pun ikut zikir la ilaha illallah, la ilaha illallah. Maknanya apa? Papan tu pun rasa syok dengan zikir yang dizikirkan oleh pelajar-pelajar pondok dan tok-tok guru, Masya Allah, yang ada di pondok kami pada ketika itu. Masya Allah. Bila kita zikir dengan zikir ini, la ilaha illallah, hak nafsu dalam ni tak nafsu kita ni, hak nafsu kita tadi yang tak pernah rasa puas tu, dia akan terhapus. Mana terhapus? Nafsu kita akan tewas. Maka kita suka nak buat baik saja, nak buat ibadat saja, nak buat kebajikan sahaja, suka nak berzikir sahaja. Pasal apa? Bila kita zikir la ilaha illallah, Allah beri ketenangan, maka nafsu akan pecah. Bila nafsu sudah pecah, kita mudah untuk berbuat kebaikan. Apa saja Allah perintah, kita mudah akan ikut. Apa saja Allah larang, insya-Allah Allah bimbing kita untuk tinggalkan yang dilarang Allah. Pendek kata, orang yang rajin zikir dengan la ilaha illallah, insya-Allah Allah kurniakan padanya sifat al-muttaqin. Al-muttaqin, orang-orang yang bertakwa. Dia tergolong di kalangan orang bertakwa. Siapa orang bertakwa? Orang yang selalu taat kepada Allah. Apa Allah suruh dia buat, apa Allah larang dia tinggal. Maka bila dia bertakwa, Allah bagi dia macam-macam kelebihan, macam-macam kelebihan, kurniaan dia dapat. Yang pertama, kalau disebut dalam Quran, orang yang bertakwa pada Allah Ta'ala ini, yang pertama Allah Ta'ala sebut, wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Ini satu kelebihan orang bertakwa. Surah ini namanya surah At-Talaq. Surah apa? At-Talaq. Surah ke-65 dalam Quran, ayat 2, Allah Ta'ala kata pada dia, wa may yattaqillah, siapa yang bertakwa kepada Allah, yaj'al lahu makhraja, Allah Ta'ala akan kurniakan kepadanya jalan keluar setiap apa saja yang dialaminya. Ada masalah apa, Allah selesaikan, insya-Allah.
Ya, makhraja, dia ada tempat keluar dia. Mudah. Ada orang ada masalah, nak keluar dari masalah tak boleh, tak jumpa jalan keluar. Tapi orang bertakwa pada Allah, yaj'al lahu makhraja, maka dia akan nampak, dia akan lihat, Allah bimbing dia untuk menemui jalan keluar daripada masalahnya. Maksudnya Allah selesaikan masalahnya. Ya, Allah selesaikan. Yang kedua, wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib, direzekikan padanya, diberikan dia rezeki oleh Allah min haitsu la yahtasib, daripada arah yang dia tidak duga, dia tak sangka. Ada saja rezeki dari Allah untuk dia. Ya, ada rezeki, ada rezeki. Tak semestinya harta wang, tuan-tuan. Rezeki dapat datang majlis ilmu, rezeki juga. Rezeki dapat pandai baca Quran dan baca Quran pun rezeki juga. Rezeki berkawan dengan tok-tok guru, dengan ulama-ulama, aulia-aulia, dan bersahabat dengan orang menuntut ilmu pun rezeki juga. Rezeki ketika mana kita mengenali Allah, mengenali Rasul pun rezeki juga. Macam-macam rezeki, macam-macam rezeki. Hujan turun dari langit pun rezeki juga. Subhanallah. Mudah urusan rezeki juga. Subhanallah. Orang suka, orang cinta, orang sayang kita pun rezeki juga. Rezeki ni macam-macam jenis. Ya, maka dia akan dapat, wah, sumber rezeki yang tak disangka-sangka, yang bila dia dapat dia rasa tenang jiwa. Dia tahu ini datangnya semua daripada Allah. Itu paling penting. Bila ada satu rezeki nikmat, dia rasa ini datangnya dari Allah. Kenapa? Kerana dia taat pada Allah, dia taat pada ada Rasul, Masya Allah, maka itu juga rezeki. Yang ketiga, kelebihan orang yang muttaqin, bertakwa pada Allah Subhanahu wa taala. Wa may yattaqilla yaj'al lahu min amrihi yusra. Ini ayat 4 surah Tolak itu juga. Semua urusannya, kata Allah, siapa bertakwa pada Allah, yaj'al lahu min amrihi yusra, sangat mudah urusannya, semua jadi senang. Senang insya-Allah, mudah. Ya, Allah, orang lain nampak uzur payah, tapi dia senang, dia mudah. Semua urusannya Allah yang aturkan. Allah yang tolong buat, Allah tolong bagi ilham. Nabi Nuh buat bahtera, kapal besar atas bukit, atas gunung, boleh buat, boleh siap. Sebab apa? Sebab Allah yang bimbing, Allah bagi ilham. Mudah. Orang lain memang tak mampu buat, dia boleh buat. Nabi Muhammad nak pergi Sidratil Muntaha, hanya tak sampai satu malam, sampai Masjidil Aqsa. Mudah, kerana Allah yang tolong buat. Sebab apa? Sebab ada sifat muttaqin, takwa pada Allah. Nabi Ibrahim, kenapa dia boleh selamat dalam api? Sebab dia bertakwa pada Allah. Orang lain confirm terbakar, dia boleh selamat, Allah bagi mudah urusan ujiannya. Subhanallah. Nabi Yunus selamat juga dalam perut ikan, dalam laut, Allah mudahkan dia dalam menempuh ujian. Selesai, selamat, tenang, sebab dia zikir dan tasbih pada Allah. Ada orang diuji juga macam ni, tak jumpa jalan keluar. Jadi payah, jadi susah, tak tahu di mana nak cari tempat bergantung, nak tolong, nak minta tolong, nak cari tempat keselamatan, tak tahu. Tapi kalau orang bertakwa, dia tahu tempat dia minta tolong, tempat dia berhajat, tempat dia berserah, tempat dia bertawakal, tempat dia mengadu cuma hanya pada Allah Ta'ala. Ini yang dimaksudkan la ilaha illallah. Tidak ada yang boleh menolong melainkan Allah. Tidak ada yang memudahkan urusan hamba-Nya melainkan Allah. Tidak ada yang memberikan rezeki melainkan Allah. Tidak ada yang memberikan ujian dan menyelesaikan ujian melainkan Allah. Tidak ada yang memberikan apa saja kurniaan kepada makhluk melainkan Allah. Allah saja dulu. Khalas. Lagi, wa may yattaqillah, kata Allah lagi pada ayat yang seterusnya, ayat 5. Kata Allah, wa may yattaqillah yukaffir anhu sayiati wa yu'zim lahu ajra. Allah akan hapuskan dosanya banyak mana sekalipun, Allah hapuskan dosanya. Ya, wa yu'zim lahu ajra, nanti dia Allah bagi pahala yang cukup besar, sangat besar. Nabi Muhammad pahala bukan cukup besar, pahala sentiasa mengalir terlalu banyak.
Wa innaka, kata Allah surah Al-Qamar pada ayat yang ketiga, Allah Ta'ala kata pada dia, Nun wal qalami wa ma yasturun, ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun, wa inna laka la ajrun ghayru mamnun, wa innaka la ala khuluqin azim. Kata Allah, Nun wal qalami wa ma yasturun, dan pena tulisan dan apa ditulisnya. Engkau wahai Muhammad bukan orang yang tidak betul, tapi engkau Muhammad memiliki pahala yang sentiasa mengalir, la ajrun ghairu mamnun, wa innaka, sesungguhnya engkau wahai Muhammad akhlakmu cukup mulia dan terpuji Allah. Di pahala Nabi ini sentiasa banyak, sentiasa mengalir, straight kata mengalir macam sungai, Sebab apa? Sebab dia adalah manusia paling bertakwa kepada Allah. Dia dijumatkan pesan takwa ittaqullah. Ya ayyuhalladzina amanu taqullah haqqa tuqatih. Tiap Jumaat dipesan, tiap khutbah dipesan, khutbah raya, khutbah Idul Fitri, Aidil Adha, khutbah gerhana bulan, khutbah gerhana matahari, khutbah minta hujan, khutbah apa saja tuan-tuan, subhanallah. Khutbah minta hujan tak ada ya. Apa saja jenis khutbah mesti ada pesan nak takwa pada Allah. Sebab apa? Kunci kejayaan, kemenangan, keberhasilan, keuntungan terletak pada takwa pada Allah. Mana dalilnya Ustaz? Quran juga sebut. Al-Quran surah Ali Imran ayat 200, tepat ayat 200 paling hujung sekali. Akhir Ali Imran ni dia cuma ada 200 ayat. Hak tengok tempat ayat 200 akhir sekali itu. Ini dalil kata siapa bertakwa confirm dia menang, confirm dia untung, confirm dia bertua, confirm dia bahagia, confirm dia selamat dunia akhirat. Mana dalilnya? Kita sebutkan. Ya ayyuhalladzina amanu sabiru wasabiru warabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Tengok, wattaqullah la'allakum tuflihun. Maknanya Ustaz, wahai orang beriman, bersabarlah kamu dan tinggikan atau kuatkan kesabaranmu lebih kuat, lebih tinggi daripada musuh-musuh kamu. Warabitu, buatlah persiapan untuk berlawan kepada musuh di setiap sempadan negerimu atau negaramu. Wattaqullah, dan bertakwalah kamu kepada Allah, la'allakum tuflihun, supaya kamu menang, berjaya, untung, bertuah, selamat, semua ada dalam itu. Jadi orang yang bertakwa, insya Allah. Sebab itulah tiap Jumaat dipesan, tiap kali khutbah mesti dipesan ittaqullah. Kerana kalau orang Islam beriman bertakwa pada Allah, wah jangan risau, kalau setakat menang semua ada. Hak semua ada mana? Hak Ustaz sebut tadi, yang mana? Urusan yang mudah, pahalanya besar, diampunkan dosanya, rezekinya mudah, rezekinya murah, tak sangka-sangka. Yang kelima, Allah bagi menang. Yang keenam, in tattaqullah yaj'al lakum furqana. Kalau kamu bertakwa pada Allah, semua kamu ini akan dikurniakan satu ilmu kefahaman furqan yang boleh membeza mana hak, mana batil, mana baik, mana salah, mana buruk dan mana baik, dan juga mana dia yang kafir dan mana dia yang Islam. Dan kamu boleh tengok mana zulmat kesesatan, mana nur cahaya Islam. Furqan. Surah apa? Furqan. Surah Furqan. Suratul Anfal. Ayatnya berapa? Ayat 29. Kalau kamu bertakwa, kamu dikurniakan Allah Furqan. Mana Furqan? Apa mana Furqan? Yani kamu boleh membezakan, yufarriqu bainal haqq wal batil. Allah ajar kamu bagaimana untuk membezakan mana hak daripada Allah, yang mana batil yang selain dari Allah. Ini ilmu luar biasa. Ini yang Allah bagi pembeza. Kamu adalah manusia yang beza daripada orang lain, bukan kereta beza. Beza suku. Kamu
kamu akan digunakan satu ilmu yang berbeza dengan orang lain, sehingga kamu punya ilmu, kamu boleh tahu mana hak, mana batil, mana benar, mana salah, mana hitam, mana putih, mana Islam, mana yang bukan Islam. Jika ada takwa. Wah, kalau pemimpin kita semua bertakwa, dahsyat tuan. Allah bagi berkat dunia kita, Allah bagi rahmat tuan. Nah, sebagaimana di zaman Nabi Muhammad, berkat pergi perang jihad, menang. Pergi Mekah, Fatul Mekah, dapat takluk Allah. Lawan Yahudi, pergi perang jihad, menang juga. Apa saja semua ada. Sebab apa? Ittaqullah. Ya Allah, ij'alna minal muttaqin. Ya Allah, jadikan kami hamba-Mu yang bertakwa kepada-Mu ya Allah. Kerana dengan adanya takwa ini ya Allah, kami boleh mengalahkan musuh kami hanya dengan kalimat-Mu la ilaha illallah. Itu saja tuan. Ya, jadi baik tengok ayat 9, in tattaqullah yaj'al lakum furqana. Kalau kamu takwa pada Allah, maka kamu akan diajarkan Allah Furqan. Ya, semoga Allah kurniakan pada kita Furqan. Nah, tahu pada Furqan? Pergi surah Furqan. Surah Furqan, surah ke-5 dalam Quran. Tengok kat situ tu, surah Furqan tu, di situ ada hamba Allah yang Allah akuni itu hambanya. Siapa dia? Ibadur Rahman, ayat 63. وَعِبَادُ الرَّحْمَنِ الَّذِينَ يَمْشُونَ عَلَى الْأَرْضِ حَوْنًا وَإِذَا خَاطَبَهُمُ الْجَاهِلُونَ قَالُوا سَلَامًا وَالَّذِينَ يَبِيتُونَ لِرَبِّهِمْ سُجَّدًا وَقِيَامًا وَالَّذِينَ يَقُولُونَ رَبَّنَا اصْرِفْ عَنَّا عَذَابَ جَهَنَّمَ إِنَّ عَذَابَهَا كَانَ غَرَامًا إِنَّهَا سَاءَتْ مستقرا ومقاما والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما ومن تاب وآمن صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها سما وعميانا والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين. Dengar. Waj'alna lilmuttaqin. Ya Allah, jadikan kami hamba yang bertakwa. Waj'alna lilmuttaqina imama. Jadikan kami imam, pemimpin bagi orang-orang yang bertakwa. Khalas. Itulah hamba Allah bertakwa. Nah, kalau kita buat semua ni, Allah bagi furqan. Ya, luar biasa orang bertakwa. Tak ada manusia paling bertakwa melainkan hanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Satu hari kata Nabi SAW, man raghiba an sunnati falaysa minni. Ana akhsyallah wasqakum lillah. Aku ini, kata Nabi, akan manusia paling bertakwa pada Allah dan paling takutkan Allah Azza wa Jalla. Faman raghiba an sunnati, siapa yang tidak gemar dengan sunnahku, falaysa minni, bukan tergolong di kalangan aku, Allah. Jadi Muhammad itu manusia paling bertakwa pada Allah. Semoga Allah bagi kita sifat muttaqin. Mana doa nak jadi orang bertakwa? Ambil doa tadi, ayat 74 surah Furqan. Biasa baca ni, Rabbana hab lana min azwajina wa zurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Ya Allah, jadikanlah kami, ya Allah, pasangan hidup kami, isteri kami atau suami kami,
Dan anak-anak zuriat keturunan kami qurrata a'yun, yang sejuk mata memandang ya Allah. Waj'alna lil muttaqina, jadikan kami dan mereka, yakni keturunan kami ya Allah, lil muttaqina imama, pemimpin imam-imam yang bertakwa kepada Allah. Khalas. Balik. Nah, minta semua calon baca doa ni ya. Dan kalau yang tak boleh baca doa, jangan dipanggah sebab tak ada sifat ini. Gitulah lebih kurangnya ya. Kan senang kan? Nabi-nabi Rasul semua bertakwa pada Allah. Lagi, kalau kita bertakwa pada Allah, ada lagi kelebihannya. Apa dia? Dan kata Allah, wattaqullah wa yu'allimukumullah, ayat 282 surah Al-Baqarah. Surah ini paling panjang, ayat paling panjang. Surah apa paling panjang? Surah Al-Baqarah. Ayat paling panjang, ayatnya ayat 282, paling panjang. Daripada atas tu, satu muka surat tu atas sampai bawah. Mana satu muka surat tu, satu ayat tu saja. Ya. Jadi ayat hak Ustaz baca itu ayat akhir sekali, paling akhir, penutup dia. Tengok tu, wattaqullah wa yu'allimukumullah. Kalau kamu takut pada Allah, takut pada Allah, yu'allimukumullah, Allah Ta'ala akan ajar kamu, kurniakan pada kamu ilmu. Maksudnya apa? Maksudnya Allah bagi kita ilmu dengan berkat kita bertakwa kepada Allah, pada Allah. Ayat itu cerita pasal hutang. Hutang dari atas dengan saksi alladzina amanu falyaktum bainakum, kan? Sampai bawah tetap jumpa ayat itu. Wattaqullah wa yu'allimukumullah. Takutlah kamu pada Allah, nescaya Allah akan ajar kamu, berikan pada kamu ilmu, yang mana ilmu ini langsung datangnya dari Allah. Hak tu yang ada orang dapat ilmu laduni kerana sifat dia ittaqullah, bertakwa pada Allah. Tapi kalau orang tak bertakwa pada Allah, tiba-tiba mengaku dapat ilmu laduni, itu bukan ilmu laduni. Itu ilmu apa Ustaz? Nah, itu ilmu apa? Ilmu sihir. Subhanallah ya. Sebab tu bertakwa pada Allah. Ya, last sekali, orang yang bertakwa kepada Allah jangan risau. Dia duduk, dia berjalan, dia berdiri, dia buat apapun, dia pergi mana, Allah bersama dia. Mana dalilnya? Ada dalam surah Al-Baqarah juga. Adi boleh buka surah Al-Baqarah juga. Saya tak ingat ayat dia 196 ke 197. Cuba cek nantilah. Ya? Ayat berapa tu? Al-Baqarah. Buka. Jumpa tak? Al-Baqarah 19. Ya? Cik, 195. Tengok 195, betul. 195, 194, minta maaf. 194. Ni. Wattaqullaha wa'lamu annallaha ma'al muttaqin. Ada maksudnya. Wattaqullaha wa'lamu annallaha ma'al muttaqin. Apa maksudnya? Bertakwalah pada Allah. Wa'lamu, ketahuilah olehmu, sesungguhnya Allah ma'al muttaqin, bersama dengan orang yang bertakwa. Dia duduk, dia berjalan, dia berjuang, dia apa saja dia buat, Allah bersama dia. Kalau sudah Allah bersama kita, ada tak orang boleh kalahkan kita? Tak boleh. Allah sudah bersama dengan Nabi Muhammad, ada tak orang boleh kalahkan Rasulullah? Tak boleh. Dan la tahzan, innallaha ma'ana. Jangan risau, jangan takut, Allah bersama kita. Bila kita ada sifat ini, maka Allah Ta'ala sebut ayat 40 surah At-Taubah, la tahzan innallaha ma'ana fa'anzalallahu sakinatahu alaihi wa ayyadahu bijunudin lam tarawha. Maka dia diberikan sakinah, ketenangan luar biasa, di kekayaan paling luar biasa, ketenangan jiwa. Yang kedua, wa ayyadahu, dikuatkan dia, diberikan dia pertolongan, diberikan bantuan, kekuatan, bijunudin lam tarawha, dengan bantuan tentera yang dia tidak nampak. Ada yang bantuan? Ada. Dari mana-mana? Tentera. Tentera mana? Tentera-tentera yang tak dilihat. Malaikat lah. Perang Badar, malaikat turun 1000 orang. Bantu siapa? Nabi SAW. Ya? Ada rijalul ghaib.
Rijalul Ghaib ni adalah lelaki-lelaki yang tak nampak, maksudnya tentera-tentera Tuhan. Rijalul Ghaib, tentera Allah, termasuk malaikat, termasuk angin boleh datang dengan taufan seperti perang Ahzab, termasuk api yang membakar kepada musuh, api-api sijil yang telah menghentam melempar kepada tentera Abraham. Kemudian termasuk juga tanah, bumi yang telah menghempakkan kaum Nabi Lut. Diangkat Allah bumi ini, dihempaklah mereka itu. Termasuklah juga dengan air laut, sebagaimana banjir besar Nabi Nuh yang hanya menyelamatkan Nabi Nuh dan juga orang beriman. Yang lain dari itu semua hancur. Tentera Allah banyak. Ada lagi tentera Allah, jin. Jin mana? Jin Islam. Bukan jin pakai tocek, bukan jin mambang, bukan itu. Jin Islam. Dia tolong, tuan-tuan. Ada jin Islam, jin Muslim. Ya, Jadi boleh buka surah jin, jumpalah makna jin. Ada yang Islam, ada yang bukan Islam. Ada yang mukmin, ada yang bukan mukmin. Ada yang baik, ada yang tak baik. Ada yang beriman, ada yang tidak beriman. Sebut surah jin. Ada 28 ayat semua. Tak banyak pun ayat dia, 28 ayat, hanya satu muka surat setengah. Kalau boleh hafal, cantik surah itu. Wa anna minna salihuna wa minna duna dhalik kunna qara'ikun kidada. Kami ini ada beriman, ada juga yang berpaling dari iman. Lain-lain jalannya. Sama macam kita, ada beriman, tak beriman, lain-lain juga jalannya. Subhanallah. Ya, ada lagi tentera Allah yang tak dapat, seperti virus. Virus, kenapa virus? Penyakit-penyakit yang datang membunuh Namrus, yang bunuh musuh-musuh Allah. Haiwan-haiwan, binatang-binatang, tentera yang pernah menjadi tentera Nabi kita Sulaiman alaihissalam, semua luar biasa tentera. Serangga, unggas, kalau ikutkan semua tentera Allah, renang, apa semua, laut, ada pun ikan besar kecil. Kalau Allah kata, kau bantu hamba aku sana, hamba aku ini bertakwa padaku, aku cinta padanya, aku telah kurniakan kepadanya kurniaan yang besar. Sekarang dia berjuang berperang, kau pergi bantu dia, kau pergi tolong dia, berikan kemenangan padanya, biar semakin ramai orang yang beribadah, taat dan bertakwa kepada Allah berkat hamba aku yang soleh, yang aku angkat menjadi aulia tadi, Allah. Kalau kita bertakwa, indahnya. Tapi nak jadi bertakwa, ya, itu memerlukan bimbingan langsung dari Allah. Ya, dan kita kena bermujahadah. Mujahadah, lawan. Mujahadah kena ada riyadhah, latihan supaya nak jadi hamba bertakwa. Tinggal sikit-sikit dosa, sikit-sikit, lama-lama dosa-dosa pun tinggal, semua tinggal. Maka orang yang tinggal dosa besar, dosa kecil ini istiqamah pula, orang itulah bertakwa. Berkat dia Allah turunkan rahmat, Allah turunkan berkat, Allah turunkan hujan, Allah Ta'ala memberikan macam-macam kurniaan di kawasannya. Subhanallah. Ya, tu Allah Ta'ala kata Quran inilah petunjuk orang bertakwa tadi. Alif lam mim dzalikal kitabul la raiba fihi hudan lil muttaqin. Ni kitab ni kata Allah, ni kitab ni, ya. Alif lam mim dzalikal kitab, ni kitab ni kata Allah Taala, dzalikal kitabul la raiba fihi, tidak ada ragu padanya, huda, petunjuk, bimbingan, lil muttaqin, bagi hamba-hamba aku yang bertakwa tadi. Sebab tu tuan-tuan, ni ambil Quran ni. Sebab tidak ada pemimpin yang boleh bimbing kita melainkan Quran. Sebab tu ditanya esok dalam kubur, wama imamuka, siapa imam kamu, siapa pemimpin kamu? Maka jawabnya Al-Quran imam. Al-Quran imam. Ya, subhanallah. Semoga kita semua menjadi hamba Allah yang bertakwa, insya-Allah. Ya, banyak lagi. Jadi tak ada nabi, tak ada manusia yang bertakwa melainkan hanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan masa waktu datangnya, terus kita sambung. Bulan akan datang, insya-Allah. Boleh ya? Insya-Allah. Allah Ta'ala wa ala bila taufiq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma arhamna bil Qur'an
واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين والحمد لله رب العالمين.